bekas pemain AS Chance, Akil Arazi Aziz serta Sri Pahang FC. Pemain Malaysia yang beraksi di bumi Perancis, Akil Arazi Aziz kini sah menyertai skuad Tok Gajah musim baru. Perkara tersebut dikongsikan di sosial media Sri Pahang FC dan Harimau Abroad di laman Twitter, yang mana pemain yang berkebolehan itu kembali bermain di bumi Malaysia selepas menimba pengalaman bermain di AS Chance dan Karagumro SK. Mampu beraksi di pelbagai posisi serangan sama ada sebagai penyerang, pemain sayap atau pemain tengah menyerang, keupayaan Akil dijangka akan menjadi aset utama serangan Tok Gajah. Beliau juga pernah menyertai kem latihan FC Barcelona pada 2017 dan turut menyertai Brockhouse College Football Academy selama 2 tahun. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.